Assalamualaikum guys. Bertemu lagi kita di dalam channel The Arclan. So hari ni The Arclan nak buat sedikit video guys. Sedikit perkongsian lah pencapaian pencapaian peribadi The Arclan lah. Di mana channel The Arclan dapat sponsor daripada pihak Litak guys. So terima kasih Litak kerana sudi sponsor channel The Arclan. Wah, terharulah channel sekecil channel saya ni pun dapat juga sponsor dari Litak. Terima kasih Litak Malaysia. Terima kasih shout out kepada Adam Wyvern, dia yang kumpulkan ahli MBTC untuk dapat sponsorship daripada Litak ni untuk siri Beyblade X guys. So kat belakang saya tu Beyblade yang lama, siri lama, kita dah move kepada Beyblade X. So saya dapat sponsor daripada Litak untuk Beyblade X. Shout out kepada Adam Wyvern, ahli MBTC, dan juga kepada Kira, yang Kira adalah wakil daripada Litak. Terima kasih Kira sebab postkan kepada saya item Beyblade X untuk saya review di channel Dark Clan. Terima kasih banyak. Terima kasih kepada dua orang besar ni lah, kepada Adam Wyvern dan juga Kira daripada Litak. Terima kasih juga kepada Litak Malaysia sekarang sudi sponsor di channel Dark Clan. Kalau sudi sponsor lagi barang-barang lain, boleh je bagi kat saya. So jom kita tengok barang apa yang mereka bagi kat saya. So kat belakang tu ada bibit-bibit saya lagi. Okay, kotak besar ni guys. Kotak besar ni guys. Besar guys. Okay, ini besar ni guys. So terima kasih Litak Malaysia bagi saya kotak besar ni. Kita nak tengok dalam dia ada apa. Ada cerita di sebalik lah. Sebelum saya dapat kotak ni, sambil kita saya ambil unboxing tu, saya bebel sikit lah. Saya hampir tak dapat guys. Saya kebetulan channel Dark Clan ni tercecer guys, daripada senarai yang akan menerima sponsor daripada Litak. Saya pun dah pelik. Saya tengok kawan-kawan dah start dapat BBX, kenapa saya tak dapat? Saya try lah contact Adam. Adam kata pelik, kenapa The Arclan tak dapat? Rupanya saya macam tercecer, channel saya tercecer untuk di addkan dalam grup Telegram Beyblade X. Okay, itu dah satu hal. Saya hampir lah terlepas peluang untuk dapat sponsorship ni. Lepas tu GDEX buat hal ni. GDEX ni buat hal. Dia tak nak post kat rumah kawan saya sebab saya letak alamat rumah kawan saya, sebab sekarang musim hujan, saya takut Beyblade X ni kena hujan. Besar agak guys kotak dia. Jom kita lihat apa saya dapat. Harap murah rezeki saya. Okey. Ya, itu dia guys. Alhamdulillah. Kita dapat stadium guys. Dapat stadium, dapat bag stadium guys. Beyblade X. Stadium Beyblade X BX00. Extreme Stadium. Oh, nama dia Extreme Stadium eh. Itu dia guys. Oh, ini kata dia macam ni je. Yang ni special lah. Katanya special event yang ada warna merah ni. Kalau standard stadium, dia warna hijau dia punya gear tu. Yang saya punya ni warna merah lah. Dan kita dapat dua Beyblade guys. BX02 dengan BX01 guys. So, terima kasih kepada pihak Litak kerana sudi sponsor channel saya. Terima kasih banyak-banyak. So, terima kasih kawan-kawan yang dah sertai sesi unboxing saya. Kita dapat sponsor guys. Alhamdulillah. So, setakat ni yang sudi sponsor saya yang setakat ni lah Beyblade Burst, Beyblade Burst Shop, saudara Afiq. Lepas tu Bayfan ada sponsor saya juga stadium. Stadium, salah satu stadium atas tu lah Bayfan sponsor. Dengan Bayfan ada sponsor stadium stand. Mama Play Store pun ada sponsor saya. Harapnya, dan yang terkini Beyblade X, harapnya channel Dark Clan dimudahkan lagi, dimurahkan lagi rezeki, kita dapat sponsor-sponsor yang lain guys. So Litak Malaysia, kalau korang nak sponsor saya lagi, saya memang sangat alu-alukan. Nak bagi BX0304 ke, random booster ke, boleh bagi kat saya lah. Okay, so saya rasa itu sahaja video saya pada hari ini. So channel Dark Clan, kita dah unboxing. Terima kasih
teman saya unboxing. So Beyblade X dah mendarat dekat channel Dark Clan, guys. So korang boleh follow channel Dark Clan untuk korang tengok konten-konten Beyblade X. So ini dia Beyblade X yang pertama yang ada kat channel ni lah. Drain Sword, Drain Sword. Warna biru, guys, warna kegemaran saya. Dan warna merah, biru dan merah, warna JDT, guys. Beyblade X ni Hell Sights, Hell Sight BX02, BX01. So kita akan buat review Beyblade ni, kita akan battlekan mereka. So itu saja pada hari ini. Terima kasih kerana sudi apa, teman saya unboxing lah, sudi apa, mendengar berita kegembiraan saya ni. Walaupun ada sedikit dugaan, tapi ada rezeki juga lah saya dapat sponsor ni. So dugaan pertama tu lah saya cakap tadi, saya hampir terlepas peluang sebab channel Dark Clan tidak tidak diet dalam grup Telegram Beyblade X, menyebabkan saya lambat dapat barang ni. Lepas tu dah lah lambat dapat, bila late tak post kat saya, GDX pula buat hal. Dulu biasa saya post barang-barang kat tempat kerja, sekarang saya pindah tempat kerja baru tak boleh post barang. Bila tak boleh post barang, saya post kat alamat rumah. Tapi rumah saya tu kalau hujan lebat, barang-barang item besar-besar macam ni, apa, kurier tak boleh nak baling jauh-jauh masuk dalam rumah saya. So bila letak tepi-tepi tu kadang-kadang basah. So saya takut basah, takut rosak, saya post kat alamat rumah kawan saya. GDX pula boleh tak nak hantar kat rumah kawan saya tu. Dia kata outskirt lah, apalah, pedalaman lah apa. So lambat delay dapat. So baru dapat ni saya terus unboxing. Terima kasih, last kali saya nak terima kasih kepada Lee Tak sebab sudi apa, sponsor saya. Kepada Kira, terima kasih. Kira Tan yang nama, saya tak ingat, nanti saya akan tulis lah kat sini. Kira dan juga kepada Adam Wyvern yang bagi peluang kepada channel Dark Clan untuk collaborate dengan Lee Tak Malaysia. Dan kepada wakil Lee Tak Malaysia, Kira, saudara Kira, saya tak pasti lelaki atau perempuan, terima kasih banyak. Okey, walaupun kalau lepas ni tak sponsor saya pun tak apa, saya menghargai sponsorship yang saya terima ni. Terima kasih. So saya rasa itu saja video pada kali ini. Macam mana, korang gembira tak apa, channel Dark Clan dah ada Beyblade X? Korang nak tak Dark Clan beli lagi banyak-banyak Beyblade X untuk kita review? Kalau nak, boleh komen dekat ruang komen di bawah, boleh komen dekat ruang komen di bawah. Dan korang boleh share dekat kawan-kawan supaya kawan-kawan pun tahu je channel Dark Clan pun dah ada Beyblade X. So ni dapat ni Beyblade X, siri terbaru, Beyblade X. So generation yang terkini, dia punya sistem lain, gimmick dia pun lain, stadium dia pun lain. Okay, kalau korang nak tengok macam cara nak main, follow terus channel Dark Clan. So kepada korang yang suka video, macam biasa tekan button like this video, share this video dan komen dekat komen di bawah. Dan kalau korang belum subscribe, consider untuk tekan button subscribe, guys. Okay, so ramai kali saya sambung channel akan. So, itu sahaja video saya pada hari ini. Dah banyak saya membebel. Terima kasih kepada Adam Wyvern, terima kasih kepada Kira lagi sekali, dan terima kasih banyak kepada pihak Lee Tak Malaysia kerana sudi sponsor channel akan. Okay, sampai jupa lagi di video akan datang. Saya mohon maaf jika ada sebarang kesilapan info atau kekurangan tata bahasa. Saya akhiri video saya dengan macam biasa, assalamualaikum, peace. Beyblade X mendarat di channel The Arclan.